Beralih pula ke sukan rugby, Putrajaya melakar sejarah tersendiri apabila meraih gelaran sulung kejohanan rugby Piala Agong 2022. Mereka menundukkan juara bertahan Terengganu 18-15 pada peranan akhir di Stadium Rugby Pengkalan Udara Subang semalam. Putrajaya yang mendominasi perlawanan sawah minit pertama mendahului Terengganu 6-0 menerusi tendangan penalti Simone Tuvanavu bulai pada minit ke-14 dan ke-25 sebelum menutup babak pertama dengan keputusan 13-5. Babak kedua menyaksikan Terengganu cuba mengasak kubu Putrajaya dan berjaya merapatkan jurang 13-12 menerusi try Nur Alif Ikmal Nur Hisham disusuli konvensyen Muhammad Faris Piat pada minit ke-48. Pasukan dari Pantai Timur itu kemudian menambah mata menerusi penalti Muhammad Faris selang 6 minit kemudian untuk meletakkan pasukannya di depan 15-13. Tersentak dengan situasi itu, Putrajaya terus menekan Terengganu dan membuahkan hasil apabila try daripada Badrul Mukti pada minit ke-71 meletakkan mereka kembali di depan 18-15. Kedudukan itu kekal sehingga tamat permainan sekaligus mengesahkan kejohanan buat skuad kendalian bekas pemain All Black Brad Mika tersebut.